Tenang tu kita punya atas bukit mana kan, ada kawan saya nak buat saja bawa tai piku pergi atas bukit dululah. Lepas tu nyamuk-nyamuk dia bahan dia saja atas ke mana dia ke mana cuci dia dulu kan. Rumah Allah ni yang kedua, hati disumbungi dengan rahmat, ini penting. Sebab apabila kata rahmat, dia menyeluruh rahmat Allah ni. Yang ketiga, mereka dengar oleh para malaikat. Mereka ada suka pada orang-orang yang datang dari ilmu khusus Al-Quran. Dia pun berdoa. Mereka berdoa pada kita. Banyak doa dia turun ramai-ramai untuk naungi. Dan akhir sekali ialah, iaitu menyebut-nyebut nama kita di hadapan makhluk-makhluk lain. Bila? Di hari akhirat nanti. Biarlah nama kita sebut di dunia, tak apa kan, tak ada masalah. Ya, mungkin yang sebut tu bini kita ya, betul. Anak kita sebut kan. Ah, jemaah mah. Muka surat 79 eh, 69 70. Eh? 69. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu in tuti'u alladzina kafaru. Ya ayyuhalladzina amanu irtuti'u yaruddukum ala aqabikum fatanqalibu khasirin. Balillahu maulakum wa huwa khairun nasirin. Balillahu maulakum wa huwa khairun nasirin. Sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba bima asyraku billah. Sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba bima ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين. ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه. ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون. منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة. ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين. إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم. إذ تصعدون ولا تلوون على فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم.
Wallahu khabirum bima ta'malun. Itu masih lagi dia panggil gaya macam Hijazi ya. Tapi lebih kepada sabar, sebab banyak dia punya alunan dan banyak dia punya, dia panggil apa nama, rinat-rinat. Rinat tu alunan khusus bagi baca Quran. Tarani, Quran ni ada alunan, tapi dia bukan alunan muzik, bukan alunan lagu kecap peruri ke Pok Yeye ke. Semalam saya tengok lagu Pok Yeye. Lagu apa? Pok Yeye. Saya tanya bini saya, kenapa lagu dulu banyak bersabit dengan cerita buat kampung-kampung? Sebab dia punya pembuat lirik dulu, dia nampak kampung-kampung. Kenapa pembuat lirik sekarang tak buat taman-taman? Buat lagu taman kita lah, menyanyi puji taman kita. Kampung tak ada habis kan? Semua tak ada kampung, dia buat penuh kat sini. Saya banyak keluar idea gitu. Tapi bercakap seorang kan, dengan ini sebelah, dia pun ngang-ngang ada tidur walau anak. Okey, kita tempo sama, apa nama, gaya sama, kita tempo ubah sikit ya. Okey. Summa anzala alaikum min ba'dil ghammi amalatan nuasa. Summa anzala alaikum min ghammi amalatan nuasa yaghsha ta'ifatan minkum. Kenapa? Sebab ayat belum habis. Ayat belum habis, kita kena angkat ya. Kalau berhenti minkum, itu makna ayat habis. Sallallahu azim. Itu kaedah baca Quran ya. Quran ni ada kaedah, bukan pakai baca mentah-mentah boleh baca-baca. Akhir-akhir dia hanyut lagi itu. Kenapa? Wa iza qara'na fattabi' Qur'anahu. Kena guru. Guru ni dah ahli dia ya. Ahli dia. Okey. Wa ta'ifatu qad ahammathum anfusuhum yazunnuna billahi ghayral haqqi dhannal jahiliyyah. Wa ta'ifatu qad ahammathum anfusuhum yazunnuna billahi ghayral haqqi kizannal jahiliyah. Hum tu kena halus. Hum tu kena halus sikit. Hum. Qad ahammat hum anfusuhum. Gitu. Betul. Tapi Quran ni dia ada kelembutan ya. Di segi sebutan. Kita banyak duk cerita buat tajwid. Tapi baca kita tak cantik. Sebab apa? Kita tak usah faham. Kita banyak belajar teori. Kan? Lepas tu banyak belajar hukum satu-satu, patut kita baca 5-6 kali semua surat tu. Kita baca, kan? Kita kata ni idrom, oh ni ikhfa, oh ni izhar, nah? Sallallahu alaihi wasallam. Kenal. Tapi nak baca, jadi Nabi kata ya tak tak. Apa dia tak sangkut-sangkut. Kenapa sangkut-sangkut? Tidak serupa Jibril ajar Nabi dulu. Jibril ajar Nabi, dia mulang-mulang-mulang Nabi baca surah Al-Fas. Dia balik daripada Madinah, Mekah tu. Dia nak balik ke kemudian yang unta. Dia baca berkali-kali. Nabi tu baca tu. Kita orang awam kata baca gitu. Wallahu'alam. Alhamdulillah ya. Okey. Yaquluna allana minal amri min syait. Yaquluna allana. Dia bergerak. Yaquluna allana minal amri misyai. Bergerak ya. Quran ni dia tak statik. Dia bergerak. Dia boleh menggerakkan hati yang mati. Jangan main. Bila hati kita hidup, dia bergerak.
bergerak apa? Bergerak nak buat kebajikan. Ha, alhamdulillah. Qul innal amra kullahu lillah. Qul innal amra kullahu lillah. Yukhfuna fi anfusihim ma la yubduna lak. Yukhfuna fi anfusihim. Ah, mari pula yakulu. Kalau belum pulang, dia kena angkat. Dia kena angkat ya. Tadi ada dah yakulu kan. Yakulu. Ah, dia kena gitu. Quran ni. Sebab dua kali dah aku kata kamu. Kali pertama slow, kali kedua kuat, kali ketiga ni. Itu saja ya. Nak tuan-tuan tu rasa happy. Jangan boleh ikut kerja ya. Ha. Yang kedua ni. Yaquluna law kana lana minal amri shay'un shay'un ma qutilna. Qul law kuntum fi buyutikum labarada alladhina kutiba alayhimul qatlu ila madajihim. وَلِيَبْتَلِيَ اللَّهُ مَا فِي صُدُورِكُمْ وَلِيُمَحِّصَ مَا فِي قُلُوبِكُمْ وَاللَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ. Nak angkat boleh. Wallahu alimu bidatis sudur. Wallahu alimu bidatis sudur. Boleh juga. Hebat Quran. Bukan hebat saya. Quran tu hebat. Biar kita rasa Quran ni hebat. Biar kita rasa Quran ni mukjizat. Kalau tidak, kita baca hanya di bibir. Tak sampai di hamkum. Tak sampai di hati. Tak. Biar sampai di lubuk hati. Okay. Innal ladhina tawallaw minkum yawmat taqal jam'an. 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 Beza kan? Jam'an. Jama'an. Beza kan? Itu dia panggil tak fatah, tak buka. Ain ada alif kena buka. Sebab bacaan kita ni dia panggil bacaan fatah. Bukan bacaan sempit sebutan. Ain tu ada alif. Innamastadallahu musyaitanu biba'di ma kasabu. Innama istadallahu musyaitan bima kasabu. Wa laqad afa Allahu anhum. Anhum. Buka. Anhum. Anhum. Tak buka. Anhum. Ha, itu izhar. Kita jarang baca tajwid, orang tekan izhar. Sebab kita ambil makna izhar mudah. Bacaan terang dan jelas. Orang tak sebut pun cantik. Zayyinu aswatakum bil Quran, tak sebut saya. Ha, dia sebut. Zayyinu tu makna bacaan cantik itu kena buka lah. Ha, okay. Inna Allah ghafurun halim. Sekali lagi, ghafurun halim. Ha, kenapa Nabi? Izhar kau.
Banyak macam sejujurnya ni. Ghafurun dekat, ghafurun halim jauh. Jadi kalau kita didik budak-budak, kita kena suruh dia ulang. Mamat, dolah, kadir, Yusuf pernah ulang satu kelas tu je. Sebab anak cerita ni anak pernah kata keluar rendah. Anak seorang-seorang, chomp, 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 teng, loji. Masuk lagi. Mudah kan? Dah sekali dia kumpul tak sempat buat. Member BPD aja tahu, tak sempat nak buat, Syed. Pindah kelas tu, pindah kan? Bangun. Chomp, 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 chomp. Tulis 10 muka. 10 muka. Tulis. Budak kena-kena ni, dia kena tulis. Dapat hadiah dia, dia tulis. Itu aktiviti. Itu pengalaman lah dulu. KBSR. Kedah berat sampai rebah. Rebah ni cik, bawa catar ni. Catar. Ni, Nazir dah tengok. Catar ke kanan. Tung, lekat bapak hitam lah. Lepas tu habis, masuk baku sampah. Cerita lama lah. Ya ayyuhallazina amanu. Ya ayyuhallazina amanu la takunu kallazina kafaru. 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 Itu dia panggil separuh pergerakan. Tubuh sekata separuh harakat. Ha, dia kena berhenti gitu. Kan? Okey. Waqalu li ikhwanihim idza darabu fil ardi aw kanu ghuzzan law kanu indana. Waqalu li ikhwanihim idza darabu aw kanu ghuzzan law kanu indana. Okey, law kanu, law kanu indana ma matu wa ma qutilu liyaj'alallahu dhalika asratan fi qulubihim. Law kanu indana ma wallahu yuhyi wa yumit. Ah, kena tegak tu. Allah tu dia hidup. Hayyul qayyum. Hayyul hayyan qayyum. Ah, dengar. Ah, tak ada pengakhiran, ya. Wallahu bima ta'maluna basir. Walain qutiltum fi sabilillahi aw muttum la mawfiratun min Allah. La mawfiratun min Allah wa rahmatun khairun min yajma'un. Wa la in muttum aw qutiltum la ila Allahi tuhsyarun. Fa bima rahmatin min Allah lilta lahum. Walau kunta fadzan ghalizal qalbi lanfaddu min awlik. Fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Fa'fu anhum wastaghfir lahum fil amr. Ra fil amr. Ha,
Tiga huruf, tengah mati, belakang menekan, angkat sikit. Terutama belakang tu huruf istilah ya. Ra ni tinggi sifat dia. Walaupun ra bagi bawah, tapi sebelum bagi atas, maka baca dia kena jelas. Ada benda lagi ada pada ra, nama dia takrir, getaran. Tapi tak ada fil amr, tak, sekali saja. Dia beza dengan sifat huruf lain. Ra ni ada tujuh sifat. Orang lain ada lima, dia tujuh. Lebih sikit. Yang kedua lebih lam. Sebab tu lam ni, saya biasa contoh, kalau tak jaga, dia jadi main bola sepak, bukan sepak bola, dia sepak keting. Sepak keting. Orang sepak bola, dia main cah keting. Ha, untuk lam, contoh kan. Alhamdulillah. فَإِذَا عَدَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُتَوَكِّلِينَ إِنْ يَنْصُرْكُمُ اللَّهُ فَلَا غَالِبَ لَكُمْ وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ وَمَا كَانَ لِنَبِيٍّ أَن يَغُلَّ وَمَن يَغْلُلْ يَأْتِ بِمَا غَلَّ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَمَن يَغْلُلْ يَأْتِ بِمَا غَلَّ يَوْمَ الْقِيَامَةِ ثُمَّ تُوَفَّى كُلُّ نَفْسٍ مَا كَسَبَتْ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ فَمَنِ اتَّبَعَ رِضْوَانَ اللَّهِ كَمَنْ بَاءَ بِسَخَطٍ مِنَ اللَّهِ وَمَأْوَاهُ جَهَنَّمُ أَفَمَنِ اتَّبَعَ رِضْوَانَ اللَّهِ كَمَنْ بَاءَ بِسَخَطٍ مِنَ اللَّهِ وَمَأْوَاهُ جَهَنَّمُ وَبِئْسَ الْمَصِيرُ هم درجات عند الله والله بصير بما يعملون لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين itu satu-satu boleh baca. Dia panggil ayat ciri. Ciri sifat Nabi dan sifat perjuangan Nabi. Boleh. Tapi orang kita belum lagi mahir yang gini. Kenapa? Dia kata, ustaz nak baca imam tu lupa satu-satu. Tidak. Orang Arab dia suka baca gini. Kalau buat ciri, orang Arab dia sebut satu-satu. Ya. Satu pertama, dia panggil ya, yatlu alaihim ayati. Yang kedua, wayuzakihim. Yang tiga, wayu'allimul kitab. Yang keempat, wal hikmah.
baru dia kata wa in kanu min qabla fi dhalal. Itu ciri. Ayat ciri dalam Quran ni banyak. Surah Al-Mu'min tu ciri dah. Bagaimana ciri orang muflihun itu pun penting ya. Kita perlu sampai ke tahap bila kita untuk pengetahuan dah. Okey. Awalamma asabatukum musibatun qad asabtum mithlai aqultum anna hadha awalam asabatukum musibatun qad. Qul huwa min indi anfusikum inna Allah ala kulli shay'in qadir. Alhamdulillah ya, kita ambil sikit apa yang patut iktibar. Laqad manna Allah ni, Allah kata amat bertuah. Kita nak Islam ni, orang akhir zaman ni bertuah, orang mukmin, kerana dilantikkan Nabi sebagai Rasul ya kepada diri kita. Pertama, untuk nak membaca tanda-tanda kuasa Allah, nak cerita tanda kuasa Allah ya. Satu tandanya Al-Quran lah, mujizat. Nabi duk berjuang semua ni baca Quran. Quran sebagai hujah. Waja'al hulana hujjatan ya rabbal alamin. Abil isu ada, Nabi pun baca ayat turun ni, inna anzalna ni, nahnu Allah tak aku turunkan Quran tanzila, inna anzalna alaika tanzila, aku turun tu. Maka Nabi tu baca, Nabi tak simpan lagi kan. Lepas tu yang kedua, wajzakihim, membenteras sifat-sifat syirik. Sifat syirik yang tebal dalam masyarakat dulu, sekarang pun dia kena benteras. Ada dua. Satu, syirik akbar. Kita tak buat syirik akbar dah. Kita keluar ke depan tu, sifir air tu bersepuh tepi juga. Tak ada dah. Yang kita nak jaganya, syirik asghar. Pertama, yura'un. Sifat dalaman, riak. Okey. Yang ketiga, wa yu'allimuhumul kitab. Nabi lah yang mengajar apa Al-Quran ni. Nabi mengajar kita. Daripada sahabat, kepada ulama-ulama, sampai kepada kita, kepada orang yang alim tentang kitab. Maka timbulah tafsir-tafsir macam-macam untuk nak faham Quran kan. Dia panggil afala yatadabbarun al-Quran. Kenapa kamu tak tadabbur? Maknanya kalau ada ustaz-ustaz lain yang mengajar tentang hukum hakam, tentang Quran, tentang benda, kita pakat marilah kan. Paling tidak tak faham semua pun, faham dua perkataan pun okey dah. Ya. Yang ketiga, wal hikmah, ini payah. Hikmah ni makna dia, dia kata kamu ud'u ila sabili rabbika bil hikmah. Kamu ajaklah orang tu dengan bijaksana. Bijaksana ni makna teknik, kaedah ajak orang. Okay? Biasa kita ajak minum dulu dah. Ajak borak-borak dulu, tanya khabar dulu. Itu teknik ajak orang, dakwah dia panggil. Ya, itu ada banyak lagi ayat sahabat ni, tapi kebetulan ayat ni kan. Maka Allah kata wa in kanu min qabla fi dhalalin mubin. Sebelum ini, sebelum kamu Islam ni, kamu adalah orang yang sesat yang nyata. Jangan kerja Quran ni lah. Dah dia sesat, dia pula menyesatkan orang lain. Dallu dalalah kan. Kalau boleh umpama bateri lah. Dulu ada torchlight panjang kan, 5 bateri, hal lain semua kondem, tapi satu bateri tu menyebab recover 5 tu, tekan nyala dah. Betul? Ni 5 bateri tu cair belakang. Dulu kan ada bateri panjang lah. Dia buka-buka tambah satu bateri, tapi power bateri tu hebat, tekan boleh nyala. Sebab bateri yang ada tu boleh kongsi power dia kepada bateri-bateri lain. Itu nama dia bil hikmah. Kita boleh ajak orang, tidak semesti ajak ni hari ni cakap esok mari, tidak. Sebab ajak itu dia berkait dengan hidayah Allah, hudal lil muttaqin kan. Tapi hidayah ni kena cari.
Jangan tunggu. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi'anfusihim. Kita nak ubah diri kita ni, jangan tunggu Allah. Tidak, kita ubah dulu, barulah Allah ubah, kan? Ha, ya, itu penting untuk ayat kita ni. Moga-moga kita baca malam ni kita dapat sesuatu yang terbaiklah, ya. Sebab Quran ni, kalau kita nak baca Ramadan, kita kena mula malam ni. Ramadan datang macam ombak, tahu, orang ni macam ombak tsunami mari. Lepas tu dia balik macam ombak tsunami yang kedua, tak mari lagi. Ya. Jadi sebelum tunggu Ramadan tak lama dah ni, ni Rabiul Awal, Jamadil Awal, akhir mari rejab dah. Kita mula sekarang, kita baca walaupun 10 ayat. Sebab 10 ayat Nabi kata mengelak daripada lupa. Dah lupa jadi pelupa. Lupa ke lagi dah khasirin ataupun rugi. Dah rugi jadi orang yang tak untung lah, kan? Tak untung. Jadi biar kita jadi untung. Mana dia hasanah fid dunia wa hasanah fil akhirah. Itu yang paling penting. Sakat kita baca tak apa. Kenapa? Baca itu dia panggil muta'abbad bitilawati. Sebahagian ibadah ialah ibadah baca Quran. Baca Quran yang paling hebat, dia lebih hebat pada zikir. Ala bizikrillah tatma'innul qulub, itu sebut nama Allah boleh menghidup hati, sebut Al-Quran. Sebab satu huruf dia dapat 10 pahala. Quran ni satu huruf sebut. Jadi semua kena belajar. Huruf kena belajar, dia panggil makharijul huruf. Kalimah kena belajar, dia panggil fasahah. Ayat kena belajar, dia panggil warattilil Quran tartila. Tengok huruf, dia panggil makna huruf, sebutan ta, sebutan na. Kalimah tak, dia panggil fasahah. Ayat dia panggil baca dengan tertil. Jadi hasil ajak tuan-tuan itu dia panggil baca dengan tertil. Itu bacaan sunnah. Orang awam baca, kita boleh baca dua kalimah. Contoh tadi dua kalimah, wabid salmasid, sah. Sah. Ha. Kita nama panjang, baca ayat sepanjang-panjangnya, jadi sah. Tapi celah tu ada dia panggil wakaf. Wakaf, ada wakaf sunat jais, ada wakaf tam, ada wakaf macam-macam, ada wakaf jibril. Itu dia panggil atab tu, lambang-lambang baca Quran. Ada tanda, kan? Kita drive, ada tanda, kan? Ha, Quran pun sama. Hal tu kemudian, ulama bubuh kemudian, ya? Ha, masa Nabi tak ada. Tapi walaupun tak ada, Jibril ajar Nabi, ulama-ulama lepas tu ikut. Dia panggil apa? Dia panggil sanad. Sanad. Ada, ustaz, saya belajar bersanad. Bagus. Bersanad tu turun pada guru-guru sampai ke saya, sampai pada jemaah semua, kan? Ha, gitu. Sebab tu Quran ni yang nombor satu, dengar. Wa iza quri'al Quran fastami'u. Dengar. Dengar, kan? Tanya orang buta, kenapa kamu lapar? Sebab banyak dengar. Ha, eh? Wa'ang situ, perhatinya. Ha, la'allakum turhamun. Turunlah rahmat dari langit. Eh, isyak dah masuk belum? Poin ni? Oh, seminit. Cantik lah seminit sambil-sambil. Oh, cantik. Ha, tutup dengan hamdan-hamdan liman. Hamdan-hamdan liman. Anzalal Quran hamdan hamdan liman anzalal Quran. Ah, apa tak Quran? Yang kedua, potong Quran. Ah, kita boleh ajar student kita, ya. Kalau lupa panggil usahawan, usahawan pergi tolong bantu. Ala jami, ala jami al insani hudan lana wa rahmatan hudan lana wa rahmatan. Bawa berharga pun sebab dia tu qasidah, tapi dia doa.
Dia qasidah tapi doa, bukan qasidah perasaan hati. Moga-moga Allah barakah ya. Ha, ini kita dah hujung Disember ni tuan-tuan ya. Kita doa moga selamat, buah rezeki dah. Kejap saja mari-mari Disember ya. Alhamdulillah. Sekian, terima kasih. Wallahu a'lam. Assalamualaikum.